alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kita dah belajar kita dalam semua bahasalah dia ada tiga group of letters kan. Dia ada noun, verb and letters kan. So dia ada isim, fa'il, harf. So kita dah belajar isim, isim ni. Dan harf juga telah belajar. So hari ni kita masuk bahagian yang ketiga itu fa'ilun. Fa'ilun. Baik. Dalam bahasa Arab dia perkataan dia kebanyakan lah, majority of Arabic letters ni dia kata akar dia tiga huruf, fa'ala ataupun fataha, nasara, daraba. So itu dia punya kata akar dia. Okey. Terdiri daripada tiga perkataan, tiga huruf asas. Daripada situlah dia berkembang. Dia ada juga yang empat. Seperti waswasa. Kita selalu dengar kan? Waswasa ataupun as-asa, dam-dama. Jadi itu, tapi dia tak banyak. Jarang kita, dalam Quran pun tak berapa banyak. So, majority of perkataan Arab, dia kata akar dia tiga. Terdiri daripada tiga huruf akar. Right? Dan fa'il pula dia terbagi pada dua, iaitu fa'il madi. Dia fa'il ni dia tertakluk pada masa. Tertakluk pada masa. Semua perkataan yang tertakluk pada masa itu adalah verb, ya. Yeah. Kalau kita tengok ada juga kait ada juga benda ni, perkataan tu yang seakan-akan dengan verb tetapi dia bukan verb. Yeah? Dia tak tertakluk pada masa. So dia jadi isim. Yeah? Isim tak tertakluk pada masa. Walaupun kita tengok dia apa ni? Dia berkelakuan seperti verb tapi dia sebenarnya isim dan dia tak tertakluk pada masa. Kita akan jumpa itu nanti insya-Allah. Jadi dia ada dua bentuk fa'il atau fa'il madi yang kita tahu dalam bahasa Inggeris sebagai perfect tense ataupun present tense, ni past tense kan. Perfect tense mana benda tu dah been perfected, the work is been done, kerja tu dah perfect lah. So itu panggil perfect tense. Itu fa'il madi. Mana madha ni makna yang telah lepas. Madha lepas. Yang kedua ialah fa'il mudhari'. Mudhari' ni imperfect. Mana kerja sedang dibuat dan sedang berlangsung. Mana tak habis lagi. Kerja tak habis lagi. So it can be present and future. Present and future. Dia boleh continue sedang berlaku. So fi'il madhi, fi'il mudhari. Okay, so kita hari ni kita akan mula dengan perfect tense dulu. Fi'il mudhari kita ambil dia. Bahasa Arab ni dia
this is the dia panggil asas dah mana kalau kita template dia tu fa'ala. Fa'ala mana buat, mana dia telah buat, dia telah buat. So kita akan belajar bahawa Allah dia font ni, minta maaf lah, Rana tak boleh tukar font ni. Bila nak cuba yang tadi tu boleh tukar. So ini bila nak tukar pada Windows 10 ni, dia daripada font lama tu dia tukar sendiri. Atau nak tukar balik tu boleh, tak jadi. Type. Tengok sini kan, dia perkataan macam fa'ala ni, dia punya asas dia tu kan. So pembuat dia tu duk, dah ada dalam dia tu, dalam perkataan tu. Okey, kita tak kata huwa dia kan, we don't say huwa fa'ala. Okey, kita tak kata macam tu, kita tak kata huwa fa'ala, tak. Sebab huwa ni is already understood, is inside here. Bila kita kata fa'ala, maknanya he did. Fa'ala mana he did. Okay? So, tak perlulah nak tahu huwa fa'ala. Tapi kita akan jumpa juga ada ayat-ayat Quran kan. Dia ada juga dhamir tu sebelum pada fa'al tu ya, ada dhamir sebelum tu. Macam tadi huwa fa'ala tu ada, tapi itu dia untuk emphasis itu lain. Bila dia ada tu kita faham, sebab this already understood that fa'ala tu dalam tu dah ada pembuat dia duduk dalam tu. Okey, saya kena tulis mula lah ni. Ini fa'alu ni. Fa'alu. Okey. Fa'al ta. Fa'al tum. Ni fa'al tu. Ni fa'al ta. Fa'al tu. And fa'al na. So macam mana kita nak buat ni? Kita ingat kita punya tangan. Tai chi kita. Ini kita guna untuk kita cepat ingat, kita kena guna tai chi. Satu jari singular, empat jari plural, tangan kanan ke sisi, third person ke depan, second person ke arah kita, first person. So hari ni kita hanya buat 6 je bagi kita faham dulu. 6 kita guna lelaki je dulu biar faham. Okey, dia sebenarnya ada berapa semua? 14 kan. Jadi kalau kita nak buat 14 tu mabuk jugalah tangan ni. So kita faham dulu 6. Sebab 6 sebab apa? Sebab majority dalam Al-Quran male, lelaki, perempuan tu kalimat-kalimat yang untuk perempuan tu sikit saja. Okay, so majority male singular atau plural, dan juga benda ni first person. Okay, jadi kalau katakan nahnu tu dah jadi untuk lelaki dan perempuan kan. So kita mula gini kan. Fa'ala huwa, fa'ala dia kan, huwa fa'ala. So fa'ala, fa'alu, fa'alta, fa'altum, fa'altu,
fa'alna. Na tu kena panjang, dua harakat. Ha? Jangan pendek. Sebab bila na saja pendek tu, dia akan jadi orang lain. Orang lain yang buat. Ha? So, fa'ala, fa'alu, fa'alta, fa'altum, fa'altu, fa'alna. Okay? Mana fa'ala he did, fa'alu they did, fa'alta you did, fa'altum you all did, fa'altu I did, fa'alna we did. Dia bahasa Arab ni dia very easy. Dia, you know, kalau bahasa lain kan, ha? Bahasa lain lagi susah tau dia punya ni. Bahasa Arab ni very systematic language. Very systematic. Mana scientifically, dia memang systematic. Kalau you nak baca kata bahasa Perancis mungkin ada dekat sikit lah. Cuba baca bahasa Rusia tengok. Ha. Bahasa Vietnam. Memang susah. Eh? Kalau awak kata bahasa, ambil bahasa Cina sudah. Okay? Dengan apa ni, tulisannya satu, sebutan tu you salah sebut dia punya intonasi tu, ha, boleh jadi kena pukul boleh. Sama juga Jepun kan, ha, dia intonasi lain, dia makna lain, ha, dia dipumbuat lain. Jadi so bahasa Arab ni dia very systematic, ha? So macam kata gini, ha, dia macam template tau. Ha? Template, so you ambil perkataan lain pun dia akan ikut macam tu. Nanti kita tengok insyaAllah. So ingat ni, bila kebetulan ni ada significant tu, ha? Ni bukan untuk Din saja ni. Ni very significant ni. Apa ni kebetulan ni, kalau kita tengok, kita pergi ke LIA tu kan, kita tengok kat tepi tu, kebetulan tu dah berlepas kan. So semuanya bila pastel ni, semua kita nampak asap je. So ini adalah tambahan di belakang je. Tambahan di belakang. Daripada fa'ala ni semua fa'alu, fa'alta, fa'altum, fa'altu, fa'alna, semua tambah di belakang, tambah asap je. So yang lepas. Ha? Kapal terbang nak berlepas lah. Ha? Alright? So ingat fa'ala, fa'alu. Dia tambah waw alif, fa'alu. Fa'alta, ta, fa'altum, okay, fa'altu, fa'alna. Bezanya ta dengan tu je, okay. So dalam Quran lebih kurang 5,000 perkataan dalam pattern past tense. 5,000 daripada Quran ada berapa? 58,000 perkataan dalam Quran. Okay. Tapi kita juga kadang kita jumpa ada qad sebelum pada past tense tu. Qad fa'ala, qad fa'alu, qad fa'alta, qad fa'altum, qad fa'altu, qad fa'alna. Jadi qad ni maknanya dia bagi emphasis, mana perkataan perbuatan tu memang sudah dibuat. Ha? Ha? Qad. Qaf ngedal, qad. Okay, ingat baik-baik itu qad. Nanti insyaAllah fi'il mudhari' nanti kita akan jumpa sekali lagi qad. Okay. So di sini maknanya memang untuk emphasis, eh? Qad. Ha? Qad. Qad ja'akum rasulun min anfusikum. Ini yani qad. Ha? So qad, mana bila ada qad, lepas tu datang mana fi'il fi'il madhi, mana qad tu beri makna already, mana emphasis, dia bagi penekanan bahawa memang dah
dah di buat. Dah dibuat. Okey. Baik. Kita ambil. Okey, seorang-seorang kena buat ni. Fataha, cuba buat. Fataha. Fatahu. Fatahta. Fatahtum. Fatahtu. Fatahna. Okey. So dia kan daripada fa'ala tadi tertukar jadi fataha, dia jadi dia sam, apa ni? Dia ikut je sistem dia. Okey. Kalau untuk fi'il fi'il madi senang, dia tambah di belakang je. Ini so dia mati ni, dia mati yang ketiga ni. So fatah, fataha, fatahu, fatahta, fatahtum, fatahtu, fatahna. Fataha mana apa? Buka. Dia telah buka. Dia buka, buka lah. Open. Fataha mana he open. Fatahu, they open. Fatahta, you open. Fatahtum, you all open. Fatahtu, I open. Fatahna, we open. Hei, susah ni, banyak label kat sini. Iftar tu lain. Taib, Nasara. Qad, mana dia? Qad fataha lah. Mana-mana dia telah buka. Memang dia telah buka. Qad fataha, qad fatahu, qad fatahta, qad fatahtum, qad fatahtu, qad fatahna. Okey. Boleh, mana qad tu saja bila dengan fi'il madhi tadi menunjukkan dia already done. Okey. Baik, nasara. Apa makna nasara? Tolongan. Idza jaa nasrullah, ya nasara. Nasara makna tolong. So sama juga nasara, nasaru, nasarta, nasartum, nasartu, nasarna. Okey, mudah kan? Aji. Yelah kau asal daripada dia, itu dia, itu saya kata bahasa Arab ni dia mudah sebab apa? Daripada kata akal ni, kata akal tiga ni dia boleh jadi mansur, dia boleh jadi ansar, dia boleh jadi nasir, macam-macam dia ni, dia tambah tu dia beri makna yang berkaitan dengan dengan tolong. Okey? So itu insya-Allah kita buat slow ni. So mula-mula ni fi'il madhi dulu. Yang lain tu relax dulu. Nanti pening nanti Mr. Fool ni melihat. Apa dia? Alright, nasara mana apa tadi? Tolong. Nasaru apa mana? Mereka telah tolong. Nasaru, mereka telah tolong. Nasarta? Nasartum? Nasartum, kalian. All of you. Nasartu? Saya. Nasarna? Kami. So, nasara, nasaru, nasarta, nasartum, nasartu, nasarna. Okay. Pakai ni cepat. Kalau tidak, tulis tu, buat itu lambat. Okay. Pakai ni je. Ingat. Nasara, nasaru, nasarta, nasartum, nasartu, nasarna. Yelah. Dan dia paras dada.
dia paras untuk fi'il madi ni paras dada tau. Ha? Dia kena ikut convention. Ha? Paras dada. This je. Sini je. Okay? Paras dada. Sebab kita ada banyak lagi nak kena belajar ni. Ha. Ni paras dada untuk fi'il madi. Ha? Fa'ala, fa'alu, fa'alta, fa'altum, fa'altu, fa'alna. Fataha, fatahu, fatahta, fatahtum, fatahtu, fatahna. Nasara, nasaru, nasarta, nasartum, nasartu, nasarna. Okay. Daraba. Daraba apa mana? Daraba pukul eh? Daraba dia telah pukul. Darabu, darabta, darabtum, darabtu, darabna. Sekali lagi. Daraba, darabu, darabta, darabtum, darabtu, darabna. Okey, bagus. Alhamdulillah. Okey. Ini dia akal, kata akal dia sami'a. Okey, tadi semua a semua kan? Ha? Fataha, daraba, nasara. Tapi ni dia sami'a. Dia perkataan-perkataan Arab ni dia ada kumpulan dia. Ha? Dia ada 6 kumpulan. Verb ni dia ada 6 kumpulan. Okey. Dia ada kumpulan fataha, kumpulan nasara, kumpulan daraba, kumpulan sami'a, kumpulan karuma, dan kumpulan satu lagi. Ii. Karuma yakrumu, hasiba yahsibu. Hasiba. Tapi yang dua tu, karuma dengan hasiba tu dia jarang kita jumpa. So kita ambil 4 je. Kita belajar 4 je dulu. Okey. Yang biasa kita ambil yang senang-senang je dulu. Tak boleh yang payah-payah. Yang payah-payah tu kita kemudiankan sikit. Ha. Okey. Tak, dia gini. Apa ni? Dia kaitan dengan fi'il mudhari' dia. Dia ada dia kumpulan a dia panggil a. Ha? A u. Ha? E a. Ha? Ani e a. Sebab apa e a tu sami'a yasma'u fi'il mudhari' dia. Okey. Ha, itu kita relax dulu. So just sekarang ni faham bahawa dia ada apa ni, dia ada kategori dia, perkataan-perkataan Arab ni dia ada kategori dia. So apa ni, so kita belajar hanya 4 kategori saja. Yang 2 kategori tu kita tinggal dulu. So ini sami'a, ha? Sami'a, sami'u, sami'ta, sami'tum, sami'tu, sami'na. Pernah dengar kan? Sami'na wa ata'na kan? Apa makna sami'na? Kami telah dengar. Ha? Sami'a dia telah dengar. Sami'u mereka telah dengar. Sami'ta awak telah dengar. Sami'tum kalian telah dengar. Sami'tu saya telah dengar. Sami'na kami telah dengar. Okay? So ingat daripada awal. Ha? Fa'ala, fa'alu, fa'alta, fa'altum, fa'altu, fa'alna. Fataha, fatahu, fatahta, fatahtum, fatahtu, fatahna. Daraba, darabu, darabta, darabtum, darabtu, darabna. Nasara, nasara, nasaru, nasarta,
nasartum, nasartu, nasarna, sami'a, sami'a, sami'u, sami'ta, sami'tum, sami'tu, sami'na. Jadi ambil apa saya perkataan Arab, ha? Bila past tense dia macam itulah dia punya dia punya dia template dia tu. Ha. Itu. Okey, ada soalan? Yang ah, qad tu just another ni bila dia tambah qad ke depan dia tu bagi emphasis mana mana memang dibuat telah dibuat ataupun already done. Okey. Jadi kalau kita apa ni kita jumpa dalam Quran tu ada tambahan-tambahan kat belakang tu mana itu yang sebenarnya yang kita dah belajar tadi, ha, itu adalah past tense lah. Okey. Katakan ambil perkataan jalasa. Ha. Jalasa. Ha? Mana jalasa mana duduk? Ha. Ha, ya Arif, boleh buat jalasa. Ha, cuba buat. Jalasa, jalasa. Jalasta. Ha. Ha. Ha? Ha? Jalasa mana duduk eh? Okey. Okay. Okay. Apa ni? Cuba je. Akala. Apa tahu? Siapa tahu mana akala? Ha? Soru, soru. Akala. Okay. Okay. Mr. Fu pula buat. Ha, akala. Ha, lepas tu? Kena buat tangan. Ha, buat cepat. Ha. Akala. Akalu. Akalta. Akaltum. Akaltu. Akalna. Akala mana apa? Makan eh. Dia telah makan. Ha, syaraba. Syaraba. Ha, Den, cuba buat Den. Syaraba. Syarabu. Syarabta. Syarabta. Dia kena mati sini. Syarabta. Syarab. Tum. Syarabta. Syarabtum. Syarabtu. Syarabna. Akala makan. Syaraba. Minum. Okey. Ha? Syarbat lah, syarbat daripada ni, ha, syarbat. Ha. Air, air syarbat. Sebenarnya air. Ah. Okey. Kataba. Ha. YB pula kata apa? Tengok pula. Buat tangan je. Okey, kata apa?
Katabu. Katabu. Ha. Katabta. Nah. Okey. Kataba mana tulis kan? Jadi kataba dia telah tulis, katabu mereka telah tulis. Katabta awak telah tulis. Katabtum kalian telah tulis. Katabtu saya telah tulis, katabna kami telah tulis. Ini semua yang yang sentiasa kita dengar kan. Qara'a. Baca. Ha. Ha, Mizi pula. Qara'a, qara'u. Qara'u, u. Qara'u. Ha. Qara'tu. Qara'ta. Qara'ta. Ha. Ha. Qara'na. Okey. Qara'a punya tu. Qara'a, qara'u, qara'ta. Ya, sebab ber- mati sini qara'ta. Dia mati tu. Qara'ta. Ha? Qara'tum, qara'tu, qara'na. Okey. Ha? Ha. Nak buat gini? Dia nak nak rumah. Rumah dia macam mana nak buat? Nak buat gini? Convention dia, dia kena buat macam tadi lah mana. Ha, gitu. Ini, ini rumah dia, rumah Alif ni. Taib. Apa lagi? Akala, syaraba, kataba, qara'a, kharaja. Okey, kharaja. Semua tahu tak kharaja? Keluar. Ha? Aziz pula. Kharaja. Okey. Oh, ini dah dah level tinggi ni. Kharaja mana apa? Keluar kan? Okey. Kharaja dia telah keluar, kharaju mereka telah keluar, kharajta awak telah keluar, kharajtum kalian telah keluar, kharajtu kami telah keluar, saya telah keluar, kharajna kami telah keluar. Dakhala lawan dia. Dakhala masuk. Kharaja keluar. Dakhala ataupun walaja. Dua-dua boleh. Eh? Walaja pun masuk juga. Walaja. Okey. Kan doa budak-budak duk menyanyi tu kan. Doa masuk rumah tu. Bismillahi walajna, bismillahi kharajna. Ha? Ha, ya apa tak? Ha? Apa tak doa doa masuk rumah? Ha? Dah besar tak ingat semua dah. Ha? Masa tadika ingat semua. Ha? Bismillahi. Masuk toilet. Masuk toilet. Bismillahi. Bismillahi. Apa ni? Bismillahi kharajna. Bismillahi walajna. Wa'alallahi rabbana tawakkalna. So, dakhala mana masuk. Okay.
dakhala, dakhalu, dakhalta, dakhaltum, dakhaltu, dakhalna. Walaja sama juga masuk. Walaja, walaju, walajta, walajtum, walajtu, walajna. So itu apa ni? Fi'al madhi. Fa'al madhi untuk lelaki saja. Kita hari ni kita ambil yang lelaki saja. Mufrad dengan jamak. Musanna kita tinggal dulu. Dia faham yang ni dulu, nanti insyaAllah ke depan nanti kita akan balik-balik untuk kita buat musanna. Okey. Bab musanna tu dalam Quran jarang kita jumpa. Jadi yang kita selalu jumpa ialah sama ada mufrad ataupun jamak. Okey, ada soalan? Ah, faham ke? Bila qad qamat as-salah, di situ makna apa ni, qamat ni dia dia perempuan tu, sebab as-solah tu. Okey, ni perempuan. Ni tak belajar hari ni. Hari ni kita tak belajar. Qamat ni adalah untuk ni fi'il madhi. Mana sini apa? Walaupun solat tu tak didirikan lagi, tapi qad, bila ada qad di sini, qad qamat as-solah, mana telah di dirikan solat. Mana solat tu telah hampir. Mana selepas tu kena terus dirikan solat. Tak ada cakap-cakap, tak ada apa, tak ada cerita-cerita lagi, tak ada. Straight away. Lepas tu kita tengok diharap kan. Lepas azan, lepas kamat tu stress. Allahu akbar. Tak ada. Dia bagi pesan tu lah, suruh luruskan barisan je. Suruh lurus je. Lepas terus ni. Dia tak ada cerita-cerita. Adalah masjid, satu masjid kat Shah Alam ni. Tok Iman tu dah cerita je sebelum ni. You cari sendirilah masjid tu mana. Lepas kamat tu masih lagi duduk. Tapi ni dalam YouTube ni bahaya saya. Okey. Jadi qad qamat as-salah. Qamat itu adalah untuk perempuan. Qamat nanti kita belajar ni. Macam sami'a, sami'at. Tambah ta. Tak mati. Okey. Wallahu a'lam bishawab.